Saya dan Farah memang suka sekali merakamkan kehidupan kami dan berkongsikannya di media sosial. Kamera dan kami ni ibarat aur dengan tebing, tak boleh dipisahkan. Apa saja yang menarik, pasti kami akan kongsikannya. Kadang-kadang, Farah ni suka berbuat seorang diri dengan kameranya. Samalah dengan Zin. Bila kita buat vlog macam ni, kita kongsi pengalaman dan pengetahuan dengan followers kita. Jadi untuk projek terbaru ni, kita akan kongsi dapatan dan tinjauan dalam mencari budaya dan tradisi orang Melayu Singapura yang hampir hilang. Follow us! Hai, ingatkan bila orang hit me up, boleh duduk berbual-berbual. Ini tak anti-sosial. Hey, why are you so pressed? You know, I just found out something. Apa yang interesting, fascinating sangat daripada saya ni? Awak rasa orang laut masih ada? Orang laut? Apa pula awak cakap pasal orang laut ni? Tak ke orang laut dan orang pulau tu sama? Tinggal di atas pulau, tengah-tengah laut. Lainlah. Tengok ni, semalam saya share gambar sampan di IG. Lepas tu banyak komen dan reaction tau. Awak tahu tak, orang laut ni tinggal atas laut je. Tak jejak tanah besar pun. Oh, mereka tinggal di laut. Tak mabuk kah? Dengan gelombang lain, angin ribut lain, angin kencang pula tu. Kan keadaan tak stabil. Banyak lagi soalan yang saya pun tertanya-tanya. Apa kata kita tanya IG atau TikTok? Okey. Siapakah orang laut? Manalah tahu nanti ada orang laut nampak posting ni. Dekat laut tu ada wifi tak? Macam mana? Ada respons tak daripada IG yang kita post tu? Mestilah ada. Social media is everything. Okay, mari kita tengok. Orang laut naik darat kurang-kurang 30 hari saja dalam setahun. Laut untuk hidup, hidup untuk laut. Gelaran orang laut bukan kerana keturunan atau bangsa, tapi gaya hidup yang diamalkan. Ni juga ada video link di YouTube tentang orang laut Seletar berjudul Seletar's Hidden. Orang laut Seletar? Adakah mereka tinggal di Seletar? Saya pun tak tahu. Tapi dalam video ni tak macam Seletar pun. Siapa yang buat video ni? Apa kata kita kontak dia? Okey. Hakim, boleh tak awak ceritakan dengan kami di mana video itu dirakam dan bila? Saya rakam video itu pada tahun 2017 di Kampung Sungai Temon, Johor Bahru, Malaysia. Ia berdekatan di utara Singapura dan boleh dilihat dari jauh di Lim Chu Kang Jetty. Oh. Okey, Hakim. Boleh tak awak ceritakan pengalaman awak bila awak jumpa dengan orang Seletar ni? Okey, pada mulanya saya rasa gemetar nak pergi ke sana pasal tak tahu whether mereka akan menyambut orang luar. Dari situ kebetulan saya nampak ada orang berdekatan dengan saya. Saya menuju ke arahnya dan dapat tahu dia penghulu kampung. Dari situlah saya bilang dia yang saya dari Singapura tengah buat student project tentang orang asli Seletar. Jadi bagaimanakah way of life mereka? Apa mereka makan? Apa kenderaan mereka? Majoriti daripada mereka adalah nelayan. Mereka menjalani kehidupan yang sederhana lah. Walaupun menghadapi masalah seperti pemodenan dan alam sekitar. So kadang-kadang mereka tidak dapat banyak ikan. And di laut tu mereka kena they have to travel more further away from where they used to pancing lah, where they used to fish. Untuk cari apa tu? Untuk cari ikan. Yeah, because of all this global warming and stuff, right? So ikan selalu tak ada
at where they usually fish. Ini actually membahayakan mereka lah pasal kadang-kadang mereka tak balik 1-2 hari. Kadang-kadang pasal cuaca tak amat baik lah. Hujan ribut hujan. nanti kan, Correct. nanti bahaya. Kenapa awak memilih orang Seletar sebagai subjek tesis awak ni? Semenjak kecil lagi, saya dah memang minat dengan orang asli. Selalu tertanya-tanyalah jika Singapura dulu pernah ada orang asli ke tak. So bila saya dapat membuat projek ini di sekolah, saya membuat kajian, dapat tahu Singapura memang ada orang asli. So dari situlah saya choose this subject. Bahasa yang digunakan oleh orang Seletar ni bahasa apa? Ataupun ada dialek mereka sendiri ke? Mereka kelihatan seperti orang Melayu, tetapi bila mereka bertutur dalam bahasa Seletar, that's where I begin to get excited. Pasal tak pernah dengar. So like I've always heard of Seletar in Singapore. Didn't know that there is a language of its own. Saya rasa sungguh menariklah sebab orang Seletar ni sangatlah friendly dah. Friendly and nice people, very welcoming. Wah, Farah, cerita orang laut ni menariklah. Awak tahu tak yang followers saya ada tahu suruh saya jumpa dengan seseorang ni yang lebih tahu lagi mendalam lagi tentang orang laut. Siapa? Tuah. Saya pernah nampak dia di media sosial. Dia ni ada banyak tahu kongsi kisah-kisah sejarah. Dia juga ada anjurkan ekspedisi-ekspedisi sejarah dan budaya. Satu Singapura dia dah pusing. Wow, cool. Macam mana kita nak kontak dia? Nanti saya DM dia. Abang Tuah, boleh tak ceritakan tentang orang laut dan mereka dari kawasan mana? Orang laut ni, dia berasal daripada Nusantara. Ada mengatakan mereka datang daripada selatan Singapura. Mereka dikenali sebagai suku Gelam. Tetapi dalam sejarah Melayu tu, mereka dikenali sebagai orang Singapura. Jadi ada berapa jenis orang laut ni? Okey, kalau kita nak kirakan orang laut, berapa suku orang laut kat Singapura ni ataupun di rantau ni memang ramai. Ada kata sampai 200 puak. Jadi yang tinggal ni puak atau kumpulan mana dan mereka di mana sekarang? Okey, apabila British datang ke Singapura, mereka nak open dia punya kilang atau factory atau office dekat Singapore River ni, mereka diusir keluar. Jadi ada puak ni mengikut Temenggung, Sultan Abdul Rahman, mereka menatap di Pulau Brani, Teluk Belanga. Ada pindah ke Kalang. Kalang tu mereka they have their own lifestyle dia punya lifestyle dan mereka bekerja dengan puak-puak Bugis di sana. Jadi ada di antara mereka yang di Kalang tu mereka dia tak mau tinggal di laut lagi. Dia tinggal di darat lah. Di satu tempat ni dikenali sebagai Kampung Kuchai. Mereka berpindah, ada yang terus ke utara menjadi orang Selat atau orang Seletar, ada yang assimilate dengan orang-orang Singapura atau orang di darat. Mereka jadi profesional, dapat pendidikan yang formal. Wah, terima kasihlah Abang Tuah kerana bersama kami. Orang Seletar adalah antara orang laut dan mereka berasal dari Pulau Seletar, Singapura. Tapi saya nak tahulah apakah peranan mereka pada ketika itu. Lebih-lebih lagi yang sambut Tuan Raffles dan Farquhar. Mungkin mereka berkedudukan? Atau mungkin memandangkan mereka ni kan penghuni laut. Jadi mereka juga jaga sesiapa saja yang tiba di perairan Singapura. Macam Coastal Guard? Kita macam banyak soalan lah. Tapi nak tanya siapa Kita tanya Profesor. Saya tahu siapa. Jangan hilang ke mana-mana. Hilang akan kembali sebentar lagi. Saya harap kita boleh cari orang yang boleh jawab soalan tentang orang laut ni. Apakah peranan mereka? Bagaimana mereka hidup? We need answers. Chill lah. Semua ni akan terjawab bila kita jumpa ahli sejarah ni. Dia ni bukan calang-calang orang tau. Boleh tak ceritakan dari manakah asal orang laut dan mengapakah mereka pilih untuk menetap di atas laut dan bukan di darat?
mereka ni wujud di perairan Asia Tenggara. Khususnya di Selat Melaka, di Laut Sulawesi, Lautan Cina Selatan dan di kawasan sekitar Johor, Riau dan Singapura. Jadi mereka ni ada di mana pun. Jadi mereka ni hidup di laut dari satu tempat ke tempat lain kerana itulah gaya hidup dan sistem ekonomi mereka, iaitu berdagang, memancing ikan dan lain-lain lagi. Dan mereka ni akhirnya terkenal kerana pengetahuan mereka tentang geografi Asia Tenggara, khususnya sungai-sungai, lembah dan lain-lain lagi. Jadi mereka ni menjadi amat penting kerana zaman dulu kan kita berdagang di laut. Tak ada kapal terbang, jadi semuanya pakai kapal. Jadi nahkoda kapal yang datang dari China atau Jepun atau India atau Eropah yang datang ke Asia Tenggara ini akan meminta bantuan daripada orang laut ini, kerana orang laut inilah yang memang kenal dengan sistem perairan laut-laut, selat-selat yang ada di rantau kita. Apakah peranan orang laut pada ketika itu? Kerana ada yang berpendapat yang orang laut ni adalah lanun. Betul ke tak? Mereka ni bukan lanun. Ya. Malah mereka ni selalu menjadi mangsa lanun. Mereka ni bukan satu masyarakat yang bersifat militer, iaitu mereka tidak cenderung kepada kekerasan atau keganasan. Seringkali mereka lah yang menjadi mangsa. Lanun ini bukanlah satu fenomena yang khusus kepada masyarakat Asia Tenggara. Banyak kuasa-kuasa Eropah juga telah menggunakan taktik yang sama apabila mereka berperang di rantau kita. Jadi apakah punca sebenar kenapa orang laut ni semakin pupus di Singapura? Dengan datangnya kuasa-kuasa Eropah seperti Inggeris, Belanda, Perancis, Spanyol dan lain-lain lagi, mereka membawa dengan mereka kapal-kapal perang yang jauh lebih hebat, meriam yang lebih kuat dan lain-lain lagi. Dan matlamat mereka adalah untuk mengambil kuasa, bukan hanya daerah darat tapi juga daerah lautan Asia Tenggara, agar dapat membangunkan monopoli ekonomi mereka. Dalam proses itu, mana-mana masyarakat yang dianggap saing, yang bersaing dengan kuasa-kuasa Eropah ini dianggap musuh. Dan malangnya suku-suku orang laut ini juga dianggap musuh pada waktu itu, kerana mereka tak ditakluk oleh sesiapa pun. Mereka hidup di laut kan. Bukan hanya orang laut yang menjadi mangsanya, tapi juga pedagang-pedagang Melayu, pedagang Jawa, pedagang Bugis, pedagang dari China, pedagang dari India. Akhirnya ekonomi kita menjadi lebih lemah kerana kita tak dapat bersaing dengan kuasa-kuasa kolonial yang begitu kuat. Dan itulah salah satu sebabnya masyarakat orang laut ini akhirnya tak dapat lagi bergerak dengan bebas, kerana perlautan Asia Tenggara ini bukan lagi satu zon yang bebas, tapi malah dikuasai oleh kuasa-kuasa kolonial. Jadi bila orang laut ditempatkan ke darat, bagaimana mereka adaptasikan gaya hidup darat dari laut? Mereka tak biasa hidup di darat. Apabila hidup di darat, budaya mereka, bahasa mereka, kosmologi mereka, kosakata mereka semua berubah. Banyak aspek budaya orang laut ini akhirnya hilang dan mereka mengalami proses asimilasi di mana mereka meresap masuk ke dalam masyarakat-masyarakat yang lain. Jadi akhirnya dibawa masuk dalam lingkungan masyarakat Melayu. Tadi kalau kita duduk dengan profesor, mesti tak habis cerita. Itulah. Saya tak boleh bayangkanlah macam mana kehidupan orang laut pada zaman dulu. Apa kata kita cari orang laut? Orang laut. Tapi nak cari dari mana? The power of social media. Pandai awak. Okey. Saya cek. Farah, kita tak over ke berpakaian macam gini? Zin, awak tak rasa ke terik mentari ni? Kalau awak tak nak cover, tu awak punya pasal. Jadi sebenarnya kita nak jumpa siapa di sini sekarang? Kita jumpa Cik Nasri. Saya dah kontak dia dan dia cakap jumpa dia kat sini. Mari. Mari. Apabila telah diarahkan untuk berpindah daripada pulau ke tanah besar, apakah perasaan Cik Nasri? Kalau perasaan tu memang rasa sedih lah kan. Tapi kita pun tak boleh bikin apa-apalah. Cik Nasri, adakah satu keluarga Cik Nasri yang pindah daripada pulau ke tanah besar? Dulu waktu sama orang tua lah. Waktu saya belum nikah kan. Saya masih budak lagi lah. Waktu pindah sini pun tahun 76 gitu saya ingat. Tahun 76? Kat mana? Apa perasaan Cik Nasri? Rindu tak dengan laut? Yalah, memang rindu lah. Tapi itu kan dah kira dah over kan. Cik Nasri,
Cita-cita kita ni nak tangkap ikan buntal. Boleh tak Cik Nasri tunjuk kita bagaimana nak memasang bubu ni? Boleh. Bagaimana? Saya rasa saya dah bersedia untuk ke laut dan ikut Cik Nasri ambil bubu tu balik dan tunjukkan awak ikan buntal. Mari kita tangkap ikan buntal. Mari! Saya akan pulang kembali dengan ikan buntal. Sekarang kita dah sampai di Pulau Sudong dan saya yakin 100% ada ikan buntal di bawah. Kau lihat dia punya air dia. Cik Nasri dah bersedia untuk ke bawah lagi. Penangkapan ikan menggunakan bubu dikatakan lebih lumayan daripada teknik penangkapan lain. Di perairan Singapura, bubu akan dihimpitkan di antara celah batu-batu karang besar di dasar laut agar tidak dibawa arus. Ia kemudiannya akan ditinggalkan untuk seketika sehingga ada ikan yang masuk ke dalam bubu menerusi injap yang terbuka. Belibas. Kalau awak lihat di sini ada bubu. Dan ini adalah bentuk bubu yang telah Encik Nasri belajar daripada kecil ya, daripada ibu bapanya. Jadi dia kan bentuk stylenya antik lah. Bang, kita naik atas lah bang. Kita pergi pulau lain pula. Kita cari ikan buntal ni. Ya. Mari Abang Nasir. Kita sudah sampai di kawasan di mana bubu itu telah dipasangkan dan saya sudah tahu satu rahsia di mana bubu itu boleh dapat dikesan. Mereka menggunakan botol plastik untuk ia terapung-apung, jadinya bila di laut mereka tahu oh itulah tempat di mana bubu itu telah dipasang. Wow, buntal bu. Dia kejutan dia pula. Tu ah. Wah, besar. Wah, ikan buntal dan Farah, misi kita sudah tercapai. Ini dia hasil tangkapan saya untuk hari ini serta ikan grupa yang dalam kontainer. Ayo ke darat. Dapat bukan satu ikan buntal tapi dua ikan buntal. Dua? Ya. Misi kita tercapai. Misi kita tercapai. Ini dia hasil. Oi, tangkapan saya. Apa tu? Farah. Saya sudah dapat apa yang awak idamkan, iaitu bukan satu, tapi dua ikan buntal. Sekarang kita nak buat apa? Awak ni boleh masak tak? Masak? Nasi yang ikan pun saya tak tahu. Apa kata kita cari pakar yang boleh siapkan ikan ni? Boleh? Boleh? Boleh. Okey, awak angkat. Saya geli. Hai, saya sudah penat pergi laut. Angkat bubu.
Zain, inilah Cik Latif, pakar menyiang ikan buntal. Cik Latif, saya dengar kan ikan buntal ni beracun. Bolehkah kita makan? Memang betul dia beracun. Tapi kita nak pandai, tak semua orang pandai buat ini siang ikan buntal. Zain, Ya. saya rasa kan kita biarkan Cik Latif sajalah yang menyiang ikan ini. Cik Latif, boleh tunjuk kita tak? Beracunnya sebelah bawah perutnya. Oh, jadi dia punya racun dia di bawah perut di sini. Kita di bawah perut ni. Tapi kita mau buang racunnya, kita terpaksa buang kulitnya dulu. Baru jumpa dia punya racunnya. Oh, jadi potongnya dari atas. Atas potongnya. Saya dengar yang gigi ikan buntal ni tajam. Tajam boleh putuskan jari orang. Boleh putuskan Jari orang. Caranya macam gini buangnya. Kan ini ikan isinya. Ya, ya. Jadi buang kulitnya dulu lah. Buang kulitnya. Dia tak ada sisik ikan ini. Cuma dia kulitnya aje. Ini mau buang pun mau hati-hati. Mau takut racunnya pecah. Orang-orang dulu kecil-kecil lihat menyiang ikan buntal. Rasanya dah jumpa lah. Itu kan racunnya. Racunnya. Ini. Ini dia racun. Ini racunnya yang biji-biji ni. Kalau kita nak takut was-was, terpaksa kita buang isinya separuh di sini. Jadi kita kena buang separuh lah. Wow. Terima kasihlah Cik Latif kerana tolong kita menyiang ikan buntal ni. Tapi saya dengar kan, Cik Latif pun pandai buat bubu. Boleh tak tunjuk kami? Para nelayan dari pulau-pulau selatan Singapura menggunakan jaring dawai yang diikat dan dibuat menjadi perangkap ikan atau bubu. Malah jaring dawai yang digunakan perlu dikira matanya dengan teliti sebelum pintu perangkap dibuat. Ikan yang masuk ke dalam pintu perangkap bubu tidak akan dapat keluar semula. Oh, inikah yang dah siap? Betul, ini yang dah siap ni. Ini baru dah siap. Yang tadi kita tengok, itu belum siap lagi. Ini dah siap. Besar ya. Ya, sekarang semua standardnya macam gini kita bikin ni. Daripada dulu sampai sekarang besar macam ini. Macam mana kita nak tahu ikan tu dah masuk ke belum? Kata orang tua dulu bukan panggil pintu. Ini dipanggil injap. Jadi sekarang dia masuk dari sini. Okey. Dia masuk daripada sini. Dia terus tak boleh keluar. Lagipun kita dalam bubu ini tak ada taruh umpan, tak ada taruh apa. Dia masuk sendiri. Ini tempat masuknya. Dia masuk tak boleh keluar. Kalau dia boleh keluar, kita tak ada ikan lah. Macam itulah. Berapa lama Cik Latif dah buat bubu ni? Daripada kita tinggal Pulau Sudong dulu, bujang dululah. Jadi kita tengok orang tua, belajar dengan orang tua yang kerja bikin bubu ni. Jadi masihlah buat bubu ni? Masih buat bubu. Pada pendapat Encik Latif lah, adakah generasi muda tahu membuat bubu ni? Tak tahulah ni. Saya rasa tak tahu lah. Tengoknya senang, bikinnya rumit lah, susah kan. Orang semua tahu bikin bubu, tapi mau potong, mau naiknya, mau bikin injapnya, mungkin budak-budak sekarang tak tahulah. Mungkin Zain boleh belajarlah kan? Mungkin kita berdua akan jadi pelapis membuat bubu ni lah. Wah, Farah, tadi best lah pergi laut. Saya sukalah topi ni. Tak pernah nampak warna ni. Hey! Saya kenal awak berdua. Kak Asnida. You buat apa kat sini? Biasalah tempat ni. Tempat orang Pulau Sudong. Ni dia cucu cicit orang Pulau Sudong. Kakak orang laut? Yelah, Mika-Mika ni nak ke mana? Tak ke laut? Tadi dah ke laut. Kak Asnida orang laut kan? Boleh tak cicit ceritakan orang laut? sikit? Boleh. Mari. Okey. Kak Asnida, boleh tak ceritakan sikit susu galur Kak Asnida dari mereka yang berasal dari Pulau Sudong? Saya ni sebenarnya tidak dilahirkan di Pulau Sudong, tapi ibu bapa saya dilahirkan di sana. Jadi keturunan saya memang dari Pulau Sudong. Jadi apakah kegiatan lapang orang-orang pulau ni? Adakah mereka suka menyanyi atau berdansa ke bersukan?
Memang orang Pulau Sudong ni, bukan orang Pulau Sudong saja. Saya rasa orang-orang pulau ni memang orang yang sangat aktif. Kerana kehidupan yang dekat dengan alam, yang berdakap dengan alam. Jadi orang Pulau Sudong ni saya lihat, pakcik-pakcik, nenek-nenek saya ni memang mereka kuat bersukan. Mereka sangat mahir dalam sukan laut. Sukan darat pun sama, orang-orangnya kuat-kuat. Mereka juga orang yang sangat berseni. Apakah perbezaan antara bahasa orang laut dengan bahasa mereka yang di darat? Sebenarnya, bahasa orang pulau ni tiada bezanya kerana bahasa induknya bahasa Melayu. Tetapi seperti bahasa dialek, jadi di pulau sendiri ada loghat dia. Yang saya pasti sekali tentang bahasa orang pulau ialah iramanya. Irama bagi contohnya kalau mudah saja kalau kita cakap tak ke laut ke, kita tak cakap macam awak tak ke laut hari ini tak. Mereka akan cakap Mika tak ke laut. Mika tak ke laut. Akan sedap bunyinya. Oh, lenggok dia lain. Lenggok dia. Jadi kalau kita nak cakap macam awak diko tu macam sekarang budak-budak sekarang yes kan, contohnya macam itu. Jadi kita ada bahasa-bahasa tertentu yang sering digunakan dalam kalangan orang-orang pulau. Awak Diko. Betul gitu. Murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang bahasa orang laut. Apakah itu comek? Sotong. Apakah itu kenoneng? Pening. Apakah itu Mika? Kami ataupun awak. Apa itu oneh? Kawan. Pandai, murid-murid pandai. Apa itu? Au. Hai ataupun iya. Itu sahaja pelajaran untuk hari ini. Farah. Oh, Farah. Semalam kita dah hantar ikan yang saya tangkap kepada orang Pulau Semakau kan? Ya, betul. Tapi ikan buntal ni tak boleh sembarang masak. Kalau salah siang atau salah masak, boleh membawa maut. Betul tu. Tapi sebelum kita rasa ikan buntal tu, apa kata kita jumpa seorang pemuda ni yang ingin bercerita tentang keluarganya? Ya ke? Ya. Mari. Mari. Keluarga saya daripada Pulau Semakau dan di Riau lah. Dulu dalam tahun 1977, keluarga saya disuruh pindah ke Singapura daripada Pulau Semakau. Saya pun nak tahu apakah yang membuat Firdaus mahu melestarikan hidangan ataupun makanan orang laut ni. There was once, saya keluar dengan kawan saya. Jadi mak saya call, dia cakap, Firdaus balik, mak masak gula nanas dengan ikan tokak. Jadi kawan saya cakap, apa tu ikan tokak? Apa tu gula nanas? So I had to explain, saya perlu beritahu dia apa ikan gula nanas, ikan tokak. So dari situ saya sedar keluarga kita dan masakan keluarga saya ada keunikan dia sendiri. Jadi saya sebagai generasi keempat orang laut, saya mahu mewakili saya punya keturunan dan tradisi lah. Jadi, apakah misi utama awak untuk ni? The first most important thing is to ceritakan dan beritahu generasi kini tentang kehidupan kita dulu di Pulau Semakau dan also macam mana kita hidup dekat Pulau Semakau sebagai orang laut lah. Cakap pasal makanan laut ni, saya macam terasa lah nak makan ikan buntal. Boleh saya rasa tak? Kebetulan mak saya dengan makcik saya baru masak. Oh, mari. Mari. Cik, bila Cik baru pindah ke darat ni, ada tak kerisauan-kerisauan? Kerisauan tu adalah pertama sekali dia tentang soal makan lah. Macam mana nak cari makan kat Singapura ni kan.
Kita kat pulau tu senang cari makan. Pasal kita tahu kan. Yang kita baru masuk sini jadi tak tahulah. Itu yang risau tu fikir tu je lah. Macam mana nak cari makan ni, nak beli kat mana, jangan macam itu je lah. Jadi apakah perbezaannya tinggal di pulau dengan tinggal di tanah besar lah? Susahlah pada cik kan. Tapi fikiran tak banyak. Tak banyak. Tak banyak Tak stres, lah. Tak stres lah. Tak senang. Pasal kita kalau nak apa sesuatu tu kita cari dulu, dapat baru kita buat. Kan macam kita nak makan, okey, kita pergi laut cari ikan, apa yang ikan kita dapat tu, ikan tu lah kita makan. Baru kita tahu buat laut. Kena senang duduk kat sana kan. Kalau sayur pun kita pun nak cari kat kedai tu, kalau tak ada kita pergi kat inilah, kat darat tu apa kan, minta diorang beli kangkung ke apa. Diorang ada tanaman kat kampung. Pasal kita kan kat kampung, tinggal rumah kita kan tepi laut. Jadi yang berkebun tu orang Cina yang kat darat. Pada ketika itu, jika diberi pilihan kan, Cik nak pulang ke laut tu tak? Tentulah kita nak pulang ke laut. Pasal kita anak laut. Rindu juga ya. Pasal dah sekarang dah moden kan. Macam mana pun kita pun terpaksalah duduk kat Singapura kan. Kita pulau dah kira dah bukan tempat kita lagi kan. Cuma sejarah lah kira tu. Berbual pasal ikan ni Ya, saya. Ni studies kita hari ni ya, ikan buntal. Tadi Firdaus kata bila makan ikan buntal ni ada apa tuanya. Boleh ceritakan sikit? Ada. Kalau sebelum makan dia tak boleh makan kacang. Kacang. Tak boleh makan kacang. Selepas makan dia tak boleh minum kopi. Mengapa ada apa tua ni semua ya? Itu kita pun cik pun tak tahulah. Memang ketuk. Orang tua dulu cakap nanti kalau kita lepas makan buntal tu, lepas makan ikan buntal, jangan makan tu, jangan makan ni. Jadi kita ikutlah. Makanlah. Jemput Zain. Makanlah. Abah ni nak makan. Laut ni tak Rasa sedap. kalau ikan buntal ni kan. Jemput Cik, jemput Zain. Okey, kita makan sama-sama ya. Ya. Cik tengok rasa dulu. Sedap tak? Pedas Zain. Pertama kali makan ikan buntal ni. Bismillah. Yang saya tangkap Hasil tangkapan si Zain ni tau. Okey, ready? Okay. 1, 2, 3. Ui, Rasa dia. pedas. Wah, Farah, bukan selalu tahu kita dapat makan hidangan ikan buntal ni. Sedap. Rentak perut dah settle. Tadi Kak Asnida ada mesej saya. Dia suruh kita pergi rumah dia. Kenapa? Dia ada surprise kah untuk kita? Saya rasa dia tertarik dengan projek kita dan apa yang kita ada kumpulkan. Jadi dia nak menyumbangkan hasil kerja seni dia kepada projek kita ni? Ya, awak ingat tentang bahasa dan dialek orang laut? Ingat. Kalau gitu, mari kita jumpa dia sekarang juga. Okey. Mari. See you later, Kak Asnida. Raut wajah kasar berkulit perang dengan air masin terik surya. Assalamualaikum. Maaf ya, kami ganggu. Silakanlah duduk. Okey. Dah sediakan pun tempat duduk. Wah. Adakah muzik ini mencerminkan kehidupan dan identiti orang laut? Okey, satu soalan yang sangat baik. Sebenarnya ia hanyalah catatan memori saya. Ya. Jadi contohnya saya tumpukan kepada memori saya tentang makanan-makanan. Ada yang tentang bahagian yang mana saya lihat pakcik-pakcik atau ayah saya dalam masa mereka membuat bubu. Dan juga ada beberapa perasaan-perasaan yang saya rasa cukup emosi kerana saya rasa ada sedikit rasa sedih lah apabila kita kena pindah. Saudara mara saya kena pindah dari Pulau Sudong ke Tanah Besar. Bahagian yang saya sering ulang-ulang, mungkin kita panggilkan chorusnya, iaitu bahasa yang sering saya dengar apabila saudara mara saya yang dari Pulau Sudong ni, bila mereka berjumpa, mereka akan
menyebutnya. Jadi contohnya macam Awok Diko. Apabila dalam kajian saya dapati bahawa awok tu sebenarnya terdapat di Kalimantan yang membawa maksud yang sama. Dan juga di Bali dalam kalangan dalam bahasa Sasak di bahagian Lombok juga bermaksud yang sama iaitu ia. Jadi ini sesuatu yang sangat menarik. Kalau gitu, apa kata kita dengarkan lagu Awok Diko ni sekarang juga? Saya tak sabar ni. Title dia Awok Diko ke? Awok Diko. Awok Diko! Tanah, air, air laut, laut selat, selat beraur-raut, wajah kasar berkulit perang, dengan air masin terik suria kita berperang. Oh why, Mika tak ke laut? Oh why, kami nak ke laut. Kenang sebarut sudung anak pulau masih berdayung. Awok Diko, awok awok Diko. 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 Awok Diko, awok Oh, why? Mika tak mengail? Kami nak mengail lah ni. Jangan hilang. Awok Diko! Farah, sekarang kita dah tahu yang orang laut ni dah wujud sebelum Raffles tiba di Singapura. Kita pun dah tahu ada suku-suku orang laut yang ada di serata Pulau Singapura pada ketika itu dan juga di mana mereka ditempatkan demi pembangunan Singapura. Yang paling penting, orang laut ni bukanlah satu bangsa, tapi adalah gaya hidup orang yang berkelana di lautan. Kita pun dah jumpa generasi terkini orang laut yang masih melestarikan budaya dan warisan nenek moyang mereka menerusi perkongsian cerita yang tak akan berhenti supaya tak hilang. Dan memandangkan yang kita dah mulakan misi untuk mencari cerita-cerita yang hampir pupus dan tidak dikenali orang, jangan biarkan ia hilang, biarkan ia terus gilang gemilang. Jadi kita haruslah, kita haruslah taruh dalam air, cepat. Ini dia hasil. Oi, tangkapan saya! No, I don't think that was a question. Yes, it was a question. How you to know that the film dah masuk? Okay, faham. Ini dia zoom into our mouth. Apakah ada komentari ya? Itu macam kena kejar dengan babi hutan. Jangan hilang. Awak Diko! Jangan hilang. Awak Diko! Ombak dia teruk. Ombak dia